Tak boleh main Ludo kalau Zoom. Eh, tinggi pun FPS kawan ku. Tadi aku rasa 100 lebih kan. Nah, tadi dia main 100 lebih kan. Ni tak ada orang lagi. Kalau orang dah keluar semua, pindah balik. CPU aku tak power tu. Yeah. So this week, week 11 kan? Betul-betul. Okay, so kita ada satu chapter lagi. Nak habis syllabus. Aku kata kan. Firefly. Kuko Search. Kuko Search. Eh, comel. Okay. Siapa tu? Yang so, yang serangga. Hello tu. Today kita discuss tutorial pun boleh dulu. Apa kata link shower tu? Apa pula? Kau main apa tu? Ni aku dah tahu nama atas ni semua nama champion. Aku tak letak nama orang. Nama Miro je? Kaisar. Ya, IC Flame tu. Api bekuk. Ingat style tu nama IC Flame. Kita lawan Shakul. Kau susun apa yang aku? Benda? Kau susun apa? Ikut Lin. Apa yang Akali ni? Mati tu. Pregnant Akali. Ya ke? Dah tu? Rami. Ada apa tu? Box. Warnet. Asal kau bongkok-bongkok pun. Loh, saya tak buat pergi. Taklah rasa ni. Ini pukul FPS drop. Aduh. Ada Baron dah, dia orang punya buff. Oh, bukan ni. Help! Help! Zed! Zed, help! Help, Zed! You fucking blind, Zed. What the fuck? What dia lalu sebelah ni? Macam anjing. Bodoh punya budak. What? Baby, Zed tu dah lusial. Zed, help me Zed. Yeah bro. Zed, help me Zed. Kurang ada 34 orang kan dia yang undue. Kau masuk stream nice. Mana lagi ni? Belakang sampai, belakang sampai, belakang sampai. Tak ada jam. Nice one. Where? Ouch. Mana ada? Left apa? Apa 34 dua anjing ada kau masuk kelas mana gila? Ha. Salah masuk kelas tak? Orang ada 42 dalam ni kata 14.
Kinder Bueno. Itu kan apa lagi nih? Lama, mah baru nih, 40 orang. Hei, hei. Kenapa Lazik ni masuk balik eh? Help! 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 Arwah, arwah, arwah. I'm sorry bro, I'm sorry bro. Hei, orang lama ba. Mantap, waduh, kombinasi. Ouch. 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 Shut down. What? What the shit? The fuck? Yeah. I do. Assassin. Boleh bunuh ya, aku ada inner ulti. Masuk dulu, masuk dulu. Kau kena sniper ni mati dulu. Jangan, jangan pergi dulu. Balik lah dulu. Tak bodoh, sniper mati. Dia guna roll, kau duduk situ roll. Pergi balik roll. Sial. Ya, pergi buat mati je Miro. Aduh Miro, trolling. Okay, oh, nak balik aduh. Aduh. Punya tutorial yang you buat semalam atau hari Isnin hari tu. Tutorial yang Firefly punya version. Nak balik. Share with me. Yang dah siap, iteration 2 and 3. Nak tengok dia punya ni latihannya Roy hari tu Roy. Yang kelas kita tak buat. Eh bukan kelas kita tak buat, tak sempat bincang. Ya. Ding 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 ding. Yeah, the void. Okay, saya nak tanya awak satu. Kat siapa yang tahu kat sini? Sekejap. Oh no. No. Fuck. Sekot tembak benda tu.
pergi tembak. Okay, kalau matematik, ya. What we call this one? Macam lah, Didi. What we call this? This one. Macam ni. Sekejap, sekejap. Matilah. No, man. Don't do this to me, man. Oh my god, kena smite. Kena smite, babi. Kena mati. Oh, man. Ah. Oh. Ya, ada tiga shadow. Dia memang dah letak shadow tu lah. Aduh, Rohan. Tak ada perasaan, aduh. Okay, this one. What we call this? Yang ini kena pilih, Mat. Dengan Z tu. 6-0 dengan Z. Ya ni. Noti Amiru nama dia. This one. Fourier transform, eh? Mata macam mana? Or distribution, eh? What we call this? Basah. Siapa yang tahu? Matematik? What we call this? Ni. Hello. Beta. This one beta. This one delta. Okay. Aku tak sanggup. Alpha. Lambda. But this one, what you call this? Fourier transform. Ke apa ni? Yeah. Siapa tahu? Please respond. Tahu ke tak? Tak tahu. Yang lain? Tahu. You ada calculator, cuba tengok the symbol calculator, ada tak simbol yang ni? Tak tanya bodoh Rod. Radian ke tu? Radian eh? Tapi radian bukan. Immortal. Saya tak. Gamma coefficient saya rasa. Gamma coefficient yang ni? Yang ni? Kalau gamma macam ni kan? Macam ni gamma kan? Gamma macam ni kan sepatutnya kan? Tapi gamma coefficient macam ni eh? Sigma. Sigma macam ni. Kan? Dia bodoh siku. Saya tak ingat. Kalau dia masuk angkau, dia alti. Apa nama kita panggil? Okay, sebab our calculation for this topic, we need to transform yang ni. So using this transformation ni. So nanti I carilah. I lupa. Nanti I tanya mathematic lecturer. This one. What we call this? Tapi memang dekat calculator ke? Benda kat tu. Itulah. I rasa ada tapi tak pasti. Nanti I cari calculator dulu. Okay. Okay, tak apa. Don't worry. Okay, so so today our topic kita masuk KUKO search, okay? KUKO search, but calculation we keep so I next we discuss. Sebab I tak jumpa cari dia punya simbol tu. Nak try calculate tak jumpa cari. So KUKO search boleh start sekarang ke? Boleh. Boleh, sir. KUKO search is algorithm, optimization algorithm developed in year 2009 by Xing Xiang and
Swash Deck. Ini aku siang. Inspired by bird. Assassin, okay, birds. We call legal force. Kuko bird. Kuko species. Okay. You boleh tengok lah. The soalan. Kuko. Kalau kita boleh orang bird. Bodas, ya. Okay, you type Google, then you can see the aku hanya seorang the picture of inilah bird. Okay, aku bukanlah Superman. This cuckoo species by laying the egg in the nest of other host bird. Baru nak then tengok. Some host bird can engage direct conflict with the kau alpha ke sigmar. For example, if a host bird discover the egg are not their own, so it will either throw this alien egg away or simply abandon, okay? It nest apa and build a new nest elsewhere. Oh, tak lepas, Mat. Okay, this is the, what we call the criteria, or I mean the situation. Kuko search idealize such breeding behavior and thus can be applied for upgrade lepas tu. Various optimization problem. Okay, the main idea is this one lah. The main idea using this pantai untuk hero. Okay, Google no, search. Nothing ni orang CS, uses the following representation. Mean each egg in a nest represent a solution. Okay. If, sir. Sorry, slide sir. Oh, sorry. I tak share. Sorry. Okay. I dah share. Kau dalam Blue Luffy siapa main lawyer? Abi. Yang kalau Luffy tu apa pun kena di kecil. Naruto. Sasuke. Okay, Kuku search. Tusuk kalau kena torture. Okay, I repeat. Kuku search develop year 19. Bagi aku tu, dia ada Rock Robin. 2009 by Zing Xiyang and Shua Dead. Inspired by Kuku bird. Okay, or Kuku species. By laying their egg in the nest. Okay. Of other host bird. Some host bird can engage direct conflict with the intruding cuckoos. For example, if host bird discover the egg are not their own, it will either throw this alien egg away or simply abandon its nest and build a new nest elsewhere. Sakit gila kat Katarina. Then cuckoo search adalah such breeding behavior and thus can be applied for various optimization apa? Problem. Ada orang nak masuk je. Betul bet. Oh, dah seal. Babi, apa kita ni seal? Katarina beli warden mail lah asal. Bet. The condition, Kuko search uses the following representation, mean each aid in nest represent a solution. Okay. And Kuko aid represent a new solution. The aim is to use the new and potential better solution to replace a not so good solution in the nest. Aku pun tak jaga position. In the simplest form, tingkap, each nest has one egg. And then the algorithm can be extended to more complicated cases in which each nest has multiple egg representing a set of solution. Okay, jap. Tell me skin Z ni. Akali kita tak kenalah anjing. Okay, for Kuko search is based on this rule, three rules. Okay, you must remember the rules. Number one is Kuko lay eight at one time. Lari bayi orang. Then a dumb it eight in randomly chosen nest. Okay, and then second rule, the best nest with high quality of egg we carry over the next generation. Dia dash
And third rule, the number of available host nest is fixed. And eight, laid by cuckoo is discovered by host bird with probability. Okay, probability mean from 0 to 1 lah. In this case, the host bird can throw the egg away or abandon the nest and build a completely new nest. Nice. Then, aku make sendiri. For this case, we're using Levy Flight random work style for searching solution. Okay, Levy Flight. We call Levy Flight. Levy Flight. Okay. For searching. And then this is the pseudocode of cuckoo search. Okay. First, we must have find a function. And then we need to set the number of population. Okay. And then we set the number of iteration. Okay. Number of iteration. Dapat sasi ni. So, for example, if you set number of iteration 100, so the process will repeat 100. Asal lompat macam tu pun tak lepas. Until we reach the number of iteration, then the process will stop. So, the process of cuckoo search, number one, get a cuckoo randomly and replace the solution by performing Levy Flight. Levy Flight. Aku satu. Randomly. So, randomly. Oh, shit. Not, random, shit. But randomly using Levy Flight formula, okay. And then after that, we evaluate the quality of inner function. And after that, after we evaluate the quality, we choose the nest among n. This is the what we call the the process. And then if the fraction of the worst net are abandoned and new one are built, and keep the best solution, rank the solution and pass the current best solution to the next generation. This is the what we call the pseudocode of cuckoo search. Okay, and then for Levy Flight, are referred to as Levy Motion, stand for a class of non-Gaussian random process. Stationary increment and distributed according to Levy's table distribution originally studied by French mathematical Paul Levy. Okay, the algorithm of Levy Flight like this. Okay. So for this topic, the calculation part kita tak masuk, just teori aja masuk sikit. Okay, teori. So the calculation I continue next week. Okay, but this week kita just study teori aja dulu. Okay, then for the process of cuckoo search, first we should use the Levy Flight formula, and then second replace some nest with the new solution, and we using elitism strategy to make sure that the best solution is better than before. Okay, the best solution. And then the Levy Flight like this lah. Okay, and then the Levy Flight formula. This is the Levy Flight formula. S like this, beta. We set the beta equal to 1.5 and delta. Okay, delta like this. But I'm not sure this one, what we call this transformation, apa ni? Fourier transformation ke apa? I'm not sure. Gamma distribution, sir. Oh, gamma distribution eh? Gamma, okay lah. So, gamma distribution, you know how to calculate, transform dekat calculator ada kan? Macam mana kita nak kira gamma distribution? I tak tahu, cuma tengok search kat Google. Tengok gamma distribution eh. Okay, Aina, you ada calculator tak? Aina ada calculator tapi bateri tak ada. Fuck! Kalau you ada calculator, you cuba calculate the
The this formula ni. Oh ni. This formula. Macam mana? Oh, Kaisar. Best enemy. Sebab this formula ni, delta ni, we need to okay, multiply with U, U and V. Kat sini. Aku jual item buat ni bodoh. So to for S equal to U over V. Okay, this is the what we call magnitude 1 over beta. Yes, I see. Power of 1 over beta then okay, equal to S. So kalau nak dapat S ni, we need to calculate the semua ni. Susah, kompleks lah. Flash down je dalam otak fikir. Apa nama tadi? Gamma eh? Gamma distribution eh? Apa nama? Ha. Gamma distribution. So gamma distribution, you calculate. So nanti next week lah kita try to calculate. So sekarang ni cuba you dapatkan macam mana kita nak calculate ni using gamma distribution ni. Beta kita tahu nilai. Sin kita tahu. Ni apa dah? Pi 3.14 kan? Tak, kalau kita tahu. Tembus ni. So just masuk je lah nilai dia. Then we can get the ni. So this one multiply with random between 0 to 1. And then S equal to yang ni. So we can get the ni lah, X new lah nanti. And then the best solution ni yang kita akan masuk cari. The best solution in the nest so far. So this process we call Levy flight. Levy flight. Tapi sebab dia ni, sebab dia tahu. Levy flight. So the best solution macam ni lah. Macam tadi, ni the best solution. Macam last process dah split record Firefly punya ni calculation tapi this one next week lah, tunggu dulu. So today just get some idea of tadi the smart drag tu awal Coco search. Okay, Coco search, then Coco search based on three. We must follow the three rule kat sini. Okay. Must follow the three rules. Okay, so actually for ISP 611, kita dah ni last chapter. Then I dah siap soalan final. Wow, I dah siap. Then kejap. Nak kali cermat. Tak nak terlibat. And then tengok berapa banyak apa pisau video. We have three big question. Ada tiga. Three question. Lebih banyak lah. Big question. Okay, question number one. Number two and number three. Semua ada kat sini. Kita ada yang ni. You kena tahu GA. You kena tahu PSO. You kena tahu ACO. You kena tahu Coco search and Firefly. Semuanya masuk ni. Masuk. Yang ni masuk banyak. Yang ni just simple punya Kaisa, question. Kaisa. So make sure you orang kata apa? You faham? Yeah. The what we call right, apa? The theory part, the calculation part, and so sekarang. On. Lepas tu, awal lagi kalau ada soalan, you can ask or you can, you know, tell me. Then Udua. We aku discuss. Single last comment. Okay. So tinggal. Untuk CS, kita I nak kena test dulu the gamma distribution ni. I nak kena cari macam mana nak transform dulu. So that one we keep next week. Then but today I dah you janjikan semalam nak siapkan iteration 2 and 3 for Firefly algorithm. Dah siap ke belum? Share with me the result. Tengok macam mana.
Ada yang dah siap? Ikibal mana? Ikibal. Tak nak main. Tak ada siap juga. Okay. Okay. So, kalau tak siap, tak apa. I nak tanya the project punya progress. Tengok Twitch. Group project. Pagi ni ada orang live. Okay. How the progress? Hari lewat masih ada. Kat mana dah you all? Dah develop man? Dah siap ke belum develop? Develop? Belum siap. Belum siap develop sir. How many percent? You dah? Ada you dah? Belum sir. Belum. So how many percent? 50? More or less? More than 50 or less than 50? Maybe less. Less? Yeah. So tengah fokus FYP nak kena hantar minggu ni. Oh. Oh, so, so fitness function you dah clear nak buat macam mana fitness function? InsyaAllah dah. Tinggal nak coding lah macam tu. Coding? Coding you guna apa? Mungkin Python. Python insyaAllah. Python library you guna yang macam mana? You ambil yang yang dah ready kan? You ambil library, you guna library complex ke atau macam mana you guna? Ada guna library tak? Atau tak ada? Ada buat graph? Ada plot graph? Tak ada? Tu tak sure lagi sebab korang belum start lagi. Oh, sebab kalau graph at least you know macam ni you can measure the performance. Kalau maximum so you can kan you ada banyak dia punya solution kan. So to this the fitness function, this is what we call number of iteration. So you tengoklah number of iteration yang berapa yang paling bagus. Maybe dekat 100 iteration 100 the convergent value kat sini this point and then you cuba tukar pula dia punya parameter. For example, what happen if you change the parameter lah. So you run then you tengok macam mana sama ada berubah ke tak dia punya ni. So at least you boleh buat comparison. So kalau tak, you dah tengok line by line, memang tak you tak boleh nak buat conclusion lah. Tapi this one bonus lah. Yes. Kalau you tak boleh buat kat sini, at least show me the system. Macam tu. Show me the system. I know benda ni memang tough, complex. So try lah. Mana tahu so, you. So scope tu nak kena tak dalam report ke? No ni, just tak perlu buat result lah. Result aja. Screenshot result macam tu. Siang malam pagi petang lah. Report ni nak kena hantar week berapa sih? Report ni masa present, show me the report lah. Together with the slide. Present live lah. Live. So, nak present berapa tu sih? 13 ke 14? Betul. 13 and 14. Okay sih. Try dulu. Kalau tak, kita cari masa. InsyaAllah boleh lah kot kalau buat betul-betul. Dia tak laju lah. Dia tak boleh laju. Buat betul-betul, then ni sebagai practice tu. Practice. Polish your skill. At least kalau you tak practice sekarang, bila lagi nak practice? Dia nak kerja dah ni. Semester nak akhir ni. Dia ada delay lah. Tahun depan dah nak kerja. Dah nak masuk office. Lepas tu dia tukar ni. So kalau tak polish your skill, bila lagi? Ni kalau you all dah buat benda ni dan pergi interview, you can share with the ni masa interview, during tutorial interview tu you can explain your maksudnya your ni your project ni alti siapa to optimize something, say then are using this using ceritalah detail then barulah orang dengar. Bukannya just tak simple punya explanation.
Dia pula macam hardcore punya ni, programmer macam tu. Barulah orang impress dengan you punya, you punya apa, you punya skill. Barulah senang lah you nak demand gaji. Kalau setakat biasa-biasa je nak demand 3,000, 4,000, macam mana orang nak bayar? Try, try. Okay, so ada soalan untuk yang project sebelum we proceed to lain punya isu. Ada ke tak? Ada nak discuss? Asak, you want to ask? So kalau present PowerPoint, nak kena hantar report je ke atau dengan PowerPoint sekali? Okay, itulah. I sebenarnya kalau boleh nak dua-dua. Tetapi I kasihan dekat you all sebab banyak benda bukan sub-subjek ni aja you nak kena buat kan? Betul tak? Jadi I kalau you buat dua-dua lagi bagus. Tapi kalau you buat PowerPoint, tapi dalam PowerPoint tu you must orang kata mention, or you must you put this what we call this element or point. Number one ada introduction, slide number one, ada scope, project scope. Aduh, nak ada fitness function, ada significant. Dalam one slide and dalam slide tu, so enough for me. So kalau report, kalau ada report, you kena ada detail about literature review, methodology, semua-semua tu. Tapi I takut you right? All busy, so aku lah siapa. Ayat bagi option. Kalau you nak hantar dua-dua lagi better. Tapi kalau you tak ada masa, tapi make sure dalam you punya slide, you you should provide all this information lah. In a function, and then the significant, and then the tool that you use, the tool lagi apa, the explain about manually explain explain how the system work, maksudnya how calculation, at least show me 2-3 example. Lepas tu print screen the system. Okay, first page, second page and so on. Lepas tu conclusion, and then show me the system. Itu aja. Clear? Sudah habis, babi ya. Clear ke? Clear, sir. Clear, sir. Itu aja. Tapi kalau report detail lagi, report. Harus. Tapi hari itulah hari konsik, I kasihan dekat you all. Nak buat report takes time. Sedangkan masa banyak you nak kena buat. Bukan subjek ni, subjek lain pun kena buat report, kena buat presentation macam-macam. So I bagi option. Kalau you nak buat, buat. Tak nak buat, never mind, just. Tapi dekat slide tu complete lah detail about this kriteria kena ada. Okay. Okay, sir. Okay, so apa lagi? Okay, for genetic algorithm, you think you nak tanya apakah? Ada soalan sebelum GA? Ada? Soalan GA untuk final tu next set rasa ya? Nanti keluar apa? Cikgu macam mana? Soalan GA untuk final. Teori campur calculation kan? Teori ada. Tapi calculation saya tak boleh lagi tahu lah yang mana. Okay. Aku tak pasal dulu dia ambil. Tapi teori ada. Yeah. PSO pun ada teori, ACO pun ada teori. Tak pasal dia ambil. Okay. Itu sahaja. Tapi I think kalau you faham the what we call the process of each algorithm ni, I think no issue. Sebab you open book, bukannya close book. Kalau open book, very easy. Tu orang kata apa, tapi you kena pandai manage masa lah supaya masa yang I allocate ni you boleh siapkan. So,
Final bila? Okay, I kalau 7 hari bulan, okay, you dah tahu jadual dah keluar kan? Jadual exam dah keluar belum? Dah keluar, sir. Okay, you cuba check dekat saya. Cuba check ITS 666. Bila ITS 666? Cuba you buka jadual awak. ITS 666 ni sama dengan ISP. Sebab ISP ni tak ada final, tapi soalan dia sama. ISP 611 dengan ITS 666. Ha. Cuba tengok ITS 666. Bila? Hari apa? Tujuh hari bulan 2 saya. Ha, so kalau ni kita buat 7 hari bulan 2 lah. Pagi kan? Ah ya, pagi pukul 9. Ha. So this our ni lah, our test. 9 AM. So ada masa tak sampai sebulan lagi, dekat dah ni. Kita ni hari pertama exam 7 hari bulan ni. Cuba you tengok jadual hari pertama. Go hari boy. Pertama kan? Apa? Our exam start 7 kan? Hilang tu bila? Cuba tengok jadual. Dia lagi yang penat lah. Lepas week 40. Tadi aku kena bitch. Eh, lepas week 14. Week 14 bila? Dah lah saya. 1 sampai. Aku dah sampai 4. Mid. Bukan. 31 sampai 4. Oh, kiranya 5 tu dah start exam lah. Okey lah, bukannya first day lah. Eh, saya tak tahu. Tak apalah. Hari 7 hari bulan ni, hari apa? Hari Isnin ni? Ha, hari Isnin. Okey lah. Hari Isnin, 7 hari bulan, kita exam. Pukul 9 pagi. Berapa jam saya? 3 ke 2? 3. Sebab soalan dia banyak. Walaupun 3 big question, tapi banyak ditanya. Oh, no, no. No. So dulu masa sebelum COVID ni, you punya exam bagi saya lagi tough tau. Sebab you tak boleh tengok nota, you tak boleh tengok, tak boleh tengok apa-apa. You just bawa diri aja pergi masuk bilik exam. Then patut aku buat. Then you kena you need to memorize banyak benda. Minta itu. Sekarang ni you pergi masuk bilik exam, you tak perlu nak hafal formula, tak perlu nak buat apa box lu. Nak hafal ni just ask Google ataupun you can buka note. So dari situ you boleh jawab aja. So I think lepas aku dapat box tu, very easy tu, orang kata apa, to pass. Dapat kill, very very easy to pass. Kalau dulu you imagine lah, kalau subjek ni kalau you nak tengok tak boleh tengok book, tak boleh nak ni, macam mana? Given kalau aku nak lawan yang cuma you kena tahulah macam mana nak apply formula, macam mana nak ni, nak explain. So aku nak beli device sendiri. Masa PKP 2019, you all masa tu diploma kan? Tak, buat dekat mana sekarang? Masa tu SEM 1 sama. SEM 1, kiranya you tak pernah lagi lah untuk experience of close book exam. Pernah kan? Pernah. SEM 1 kan? So you imagine macam mana close book punya exam. Beza kan? Susah. Susah kan? Tough kan? Tough. Very tough. Nak pass tu kira macam struggling untuk nak dapat score. Tapi sekarang ni I tengok nak pass tu dan nak dapat B or B plus tu very easy, sebab you boleh buka note, boleh buka Google and so on. Kalau nak score tu kena betul-betul ni lah, quality punya answer lah.
akan pergi arwah mak. So okay, so iteration FA mana? Masa group C and B. So saya dah during tutorial saya dah ask you to solve, to calculate iteration 2 dan 3. Dah siap ke belum? Belum. Belum. Saya start kat Firefly 2 so. Saya tak tahu macam mana nak apa ni. Nak mula balik. Nak mula balik tu yang last, yang last. Kena compare Firefly 1 balik ke ataupun tak payah. Tak payah. Tak untuk iteration ke Firefly? Kan nanti iteration 2 kan. Kan minimum. Lepas tu compare Firefly 1 compare dengan yang Firefly yang lain kan. Ha betul. Lepas tu lepas dapat Firefly 1 tu semua dan lepas compare semua tu dapat Firefly 1 yang baru. Yang tu dah jadi iteration 3 lah pula. Eh. Macam ni. Dia macam ni you tengok eh. Kalau kau baik baik buka new slide. Okey. Macam ni. Mula-mula you yang iteration 1 kan? Iteration 1 macam ni. Tak ya. Iteration 1. So, you ada Firefly Firefly 1, Firefly 2, Firefly 3, Firefly 4 and Firefly 5. Ni dia punya value lah. X1, X2 ni. First F1 dengan F2 ni you compare. Kalau sebab because this what call our final function minimum, so minimum the result mean you prefer yang minimum value, so you compare F1 F2. Kalau F2 less than F1, okay you need to calculate, you need to update the ni the F1 ni. Faham tak? Lepas tu kalau F2 more than F1, so no need to update. So you buat one by one lah. Macam ni. Satu-satu. Then you update sentiasa kat sini. Lepas tu, pergi F2 pula. F2, F1, F2, F3, F4, F5. So F2 you update you kat sini. Lepas tu you compare dengan sini pula. You compare kat sini pula. Okay. So katalah kat sini dah nilai yang the latest after what we call after comparison ni, after you compare, so dapatlah result yang ni yang you dah update ni. So F2 you buat comparison dapat lagi result yang ni. F3 dapat result single lah. Habis you pergi kepada F5. F5 ni F1, F2, F3, F4 and F5. Habis hilang. So yang ni you compare. Okay. Kalau the value more than F5, so no need to update. Kalau the value less than F5, so you need to calculate and update the F5. So after F5, you dapat the result ni. X1 and X2. Dapat result X1 and X2 ni dapat ni. Ni the after the calculation for F1, F2, F3, F4, F5. So this value, oh dah tak boleh tipis. This one ni iteration number 1. Okay, this one iteration 1. Baru tukar. Izin tak. Iteration 1. This value you jadikan dia sebagai nanti dia kena 15. X1 and X2. You buat comparison balik. F1 compare F2. Tapi ambil result yang ni. Ambil result yang ni. Ha ni. Faham ke? Ni iteration 2. Faham. So menjawab soalan ke? Sebab tadi saya start yang kat F2 tu lepas dapat F1. Lepas tu saya start kat nak to F2 tu nak compare balik ke yang F1 yang saya baru dapat. Tak perlu. Lepas tadi saya kata perlu. Compare balik lah sebab dah pergi iteration 2 ni sekarang ni. Budak ni buat belum best dulu saya. Macam mana? Pakai wajar. Kan kat iteration 2 nanti. Kan kena compare macam sama dengan iteration 1 je kan. Ha betul. Dapat F1 kan. Ha betul. F1. Lepas tu nanti kita lepas dapat F1, update F1 apa semua tu, nanti cari kita compare lah pula F untuk F2.
Ha betul. Ha F2 tu nanti kena compare balik ke dengan F1 tu yang baru? Ha betul lah. Ha kena compare balik. Ha kena compare balik kan. Kat situ lah yang saya start. Ha. So buat sampailah iteration 3. Iteration 3 show me the ni lah. The value of X1, X2 ni. Itu je. Kalau kalau kat Watt boleh lagi lah. So hari ni Aina, you all siapkan ni dulu lah. Dia boleh dekat tower. Siapkan ni dulu. Then next week baru kita masuk detail calculation for Abi. Memang tak function dah. Watt TV dekat top eh. Okay. Early game tak boleh tolong so. Satu lagi soalan sir. Macam mana kita nak tahu yang iteration kita tu betul? Sebab kan random number kan. Bukan. Ha. So tak ada. Sebab jawapan awak dengan kawan awak tak sama. Sebab dia guna random value. Tapi jalan kira tu, I nak tengok jalan kira lah. Jalan kira tu make sure betul lah. Okay. Ni tak ada fix punya value. Maksudnya awak kawan awak dapat 1.555, mungkin awak dapat 1.777. So different sebab guna random. Tapi the process tu make sure follow the same process. Macam tu. Okay sir, thank you. Okay, ada lagi yang lain nak tanya, nak discuss? Yang bagi So kalau tak ada, project pun tak ada soalan. So kalau tak ada, I stop kat sini lah today. Alright. Okay, sir. Baik, sir. Okay, sir. Bye. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Thank you, sir. Dia sama ada yang main ada aku yang anjing. Sebenarnya aku tambah balik pun tu. Perlun lah. Benda habis set ni. Tak set tu memang lucu-lucu lah. Tadi dia nak gang aku pun mati. Bangun.